apakah solidariti di depan mahkamah hanya isyarat sokongan moral atau ada implikasi politik yang lebih luas bagi imej parti dan institusi keadilan kita? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi pualan. Saudara-saudara yang dihormati, PKR Cabang Hang Tua Jaya mengumumkan himpunan solidariti untuk Datuk Seri Samsul Iskandar di pekarangan Makamah Jalan Duta selepas jemputan diedarkan di kelompok WhatsApp oleh pimpinan cabang. Laporan awal menyebut kumpulan dari Melaka merancang penghantaran kira-kira 10 kenderaan seawal subuh dan jumlah kehadiran dianggarkan antara 100 hingga 150 orang. Hadirin Yang Budiman, menurut kenyataan Ketua Pesuruh Jaya SPRM, Samsul dan seorang ahli perniagaan, Albert Tay, akan menghadapi pertuduhan di bawah Akta SPRM 2009, termasuk beberapa pertuduhan memberi dan menerima rasuah dengan perbicaraan dijadwalkan di mahkamah berbeza. Fakta-fakta ini adalah titik tumpu dalam perbincangan awam kerana ia menyentuh kedua-dua aspek perundangan dan persepsi politik. Rekan-rekan penonton dari sudut politik, himpunan solidariti boleh dilihat dalam dua cara. Yang pertama, sebagai sokongan moral kepada seorang pemimpin yang menafikan salah laku. Dan yang kedua, sebagai langkah untuk mengekalkan imej parti di mata pengundi. Arena rakyat kekal neutral penting untuk kita memerhati tanpa menghakimi sambil menuntut proses keadilan yang telus untuk semua pihak. Saudara-saudari sekalian, dari sudut undang-undang, kehadiran penyokong di mahkamah bukanlah langkah luar biasa, tetapi pemantauan awam dan ketelusan proses perbicaraan adalah kritikal, supaya tiada keraguan terhadap kebebasan badan penyiasat dan mahkamah. Kita juga harus ingat prinsip asas: pertuduhan bukan penghakiman, mahkamah akan menentukan fakta melalui proses perundangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Soalan yang patut kita tanya sebagai rakyat ialah, adakah himpunan ini akan meningkatkan kepercayaan terhadap proses dengan menuntut ketelusan atau ia akan memperkuat naratif polarisasi di mana tindakan sokongan dilihat sebagai tekanan politik? Kedua-dua kemungkinan wujud dan perbincangan awam perlu dituangkan secara matang dan berasas. Saudara-saudara yang dihormati, akhir sekali apa makna jangka panjang bagi parti dan institusi sekiranya wujud bukti jelas institusi penguatkuasaan harus bertindak tanpa pilih kasih sekiranya bukti tidak kukuh pembelaan wajar menjalankan peranan untuk membersihkan nama publik berhak mendapatkan prosedur adil dan penjelasan yang lengkap hadirin yang budiman Apakah tindakan solidariti begini membantu memperkukuh kepercayaan awam atau adakah ia menambah lagi keraguan? Kami mahu tahu pendapat anda. Tinggalkan komen anda di bawah dan pongsi mengapa anda setuju atau tidak dengan himpunan solidariti ini. Dan jika anda mahu terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih kerana setia bersama Arena Rakyat, tempat isu menjadi bualan.